Assalamualaikum dan salam sejahtera hadirin dan hadirin malam ini. Kita berikan tumpuan kepada fenomena iklim yang sedang melanda seluruh negara ketika ini. Pada minggu lalu, antara detik-detik cemas bagi uh, rakyat Malaysia khususnya mereka berada di pantai barat semenanjung ialah berkenaan dengan ribut uh, senyap yang mana itu antara laporan kita bawakan. Tapi ketika ini antara uh, cuaca yang sedang melanda negara juga ialah monsun timur laut. Persiapan harus dilakukan. Ini merupakan musim bencana yang mana kesiapsiagaan itu penting bukan sahaja untuk memastikan nyawa selamat tetapi juga untuk memastikan harta benda kita risiko kerugian yang dapat dikurangkan. Dan untuk memahami lebih lanjut berkenaan dengan fenomena ini, mungkinkah ada perbezaan antara fenomena ini pada tahun ini berbanding dengan tahun-tahun sebelumnya? Apakah persiapan yang harus dilakukan? Bagaimana kita memahami pergerakan cuaca dan juga keadaan yang berada di sekeliling kita sepanjang musim ini berlangsung? Kita akan bersama dengan penolong pengarah kanan Unit Perancangan Geosains, Jabatan Mineral dan Geosains JMG Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam, Encik Muhammad Fazli Rahman bersama kami di talian ketika ini. Terima kasih Encik Fazli bersama kami. Tapi saya nak mulakan dahulu untuk memberikan kefahaman umum berkenaan dengan MTL. Bila sebut MTL ini, hujan sahaja ke? Ataupun ada lagi fenomena-fenomena lain yang harus kita faham yang boleh memberikan kesan kepada kehidupan seharian kita, Encik Fazli. Okey, baik. Ya. Terlebih dahulu saya ingin meng apa, mengucapkan terima kasih lah, ya, kepada Astro Wani kerana telah menjemput kami bagi menyertai sesi temubual ini. Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam Masyid Madani bagi menjawab eh, ya persoalan daripada Encik Irfan aa, berkenaan dengan kejadian bencana eh selain pada banjir. Okey, sebenarnya untuk bagi apa mem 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 membolehkan aa, penonton faham eh saya terangkan dulu apa dia bencana monsun timur laut ini. Sebenarnya bencana monsun timur laut ini adalah bencana alam ya yeah, yang diakibatkan oleh tiupan angin monsun timur laut yang bertiup kencang. Dan juga membawa bersama hujan lebat yang mana ia melanda ke kawasan daratan di Senanjung Malaysia, lah, ya. jadi kadang-kadang ditempiasi ke negeri Sabah, Sarawaklah. Dan lazimnya ya kejadian bencana, kejadian aa, apa monsun timur laut ini akan menyebabkan ya kejadian aa, banjir itu adalah perkara lazim, tidak dilupakan sebenarnya ya juga berlaku kejadian bencana geologi tanah runtuh eh yang mana kejadian bencana geologi tanah runtuh ni juga adalah sinonim ya eh, kerana apa ia adalah dicetuskan ya eh, oleh kejadian uh, hujan yang lebat ya eh, dan berterusan ya eh, di seluruh negara ya eh. contohnya ya eh, saya beri contoh untuk bencana geologi ni untuk memberi apa sidang penonton uh, kefahaman untuk Bencana geologi ini adalah berlaku di kawasan berbukit bukau atau cerun, ya, yang mana bila berlaku hujan yang berterusan dia akan menjadi uh, risiko atau menjadi uh, pelakunya terjadi bencana uh, tanah runtuh lah. Ya. Dan fokus JMG sebenarnya dalam bencana geologi tanah runtuh ni adalah yang pertamanya ialah ya, yang pertama dalam uh, bencana geologi tanah runtuh, yang kedua dalam bencana geologi aliran puing, dan yang ketiganya adalah dalam bencana geologi Uh, mendapan tanah. Ketiga-tiga ni adalah sinonim ya, dalam musim musim timur laut, laut ini. Ya, yeah. uh, Mungkin sedikit penjelasan sebelum sebut tentang bencana geologi tanah runtuh, kita boleh bayangkan di Cerun tanah itu runtuh. Uh, tanah mendapan kita boleh bayangkan tanah itu akan tergelam dan eh. akhirnya membentuk uh, lubang di, di atas tanah itu. Tapi aliran puing itu mungkin sedikit penjelasan uh, Cik Fazli. Okey baik. Uh, ini memang soalan yang selalu kita terima lah ya. Untuk kejadian aland puing ni sebenarnya ya bencana ini berlaku pada skala yang besar ya, eh, biasanya dia berlaku dalam frekuensi yang jarang tetapi kesannya amat dahsyat ah eh. saya bagi contoh ya eh, apa kejadian aa, aliran puing ni kalau kita ingat dalam tahun 2021 atau 2022 tu kejadian di aa, gunung jerai hmm. ya dan juga setahun berikutnya kejadian yang berlaku di kampung Ibo ya Baling yang mana kejadian itu memang ya, berskala besar dan juga kesan kemusnahannya sangat dahsyatlah ya? okey untuk menerangkan lebih lanjut tentang mekanisme mekanisme bencana geologi aliran puing ni sebenarnya bencana ini berlaku dalam satu kawasan lembangan sungai ya yang hmm. mana di kawasan hulu berlakunya siri tanah runtuh ya al uh, runtuhan tanah yang sa uh, mungkin sangat besar sangat dahsyat dan ia akan menyebabkan saliran itu ter terganggu atau tersekat dan sampai satu masa ya yang mana uh, dia tak dapat mena menampung beban ya eh, yang daripada biasanya beban tanah juga boleh jadi longgokan apa longgokan kayu eh, dan tiba-tiba uh, dia akan pecah eh, ketika aliran puing ni yang membawa bersama batu, ya, batu besar, longgokan tanah dan pasir ini akan meluruh eh, jatuh ke kawasan hilir dan lazimnya di kawasan hilir ni sebenarnya ada kawasan perumahan ya, perumahan dan kawasan penempatan dan aa, kawasan hilir ni lah yang akan mengalami apa ni ya, impak yang besar lah ya dan impak yang kita terima sebenarnya pun dia bukannya bersifat singkat juga dia berlaku akan berlaku beberapa siri ya uh, aliran puing yang mana yang sisa-sisa yang tertinggal dalam lembangan tu, ya, dia akan berlaku apa episod-episod yang uh, berturutan lah, ya, uh, uh, terusnya ya, uh, tentang uh, aliran puing ni, sebenarnya nanya JMG ya, JMG memang dalam uh, kami punya uh, bidang kuasa, ya, ya. Uh, biasanya aliran puing ni memang apa telah dikenal pasti ya kami telah kelam pasti bahawa aliran puing ni banyak berlaku ya di kawasan-kawasan taman -kawasan ekor rimba ya taman ekor rimba yang menjadi tumpuan pengunjung yang mana perkara ini adalah sama, sa, sa, sangat berisiko lah uh, yang perkara itu sedang dalam per, per, per apa, pemerhatian pihak kami lah mm -hmm. Kita akan contoh berkenaan dengan apa yang orang ramai harus buat dan juga berhati-hati apabila berdepan dengan risiko-risiko bencana geologi ini. Tapi sebelum itu, Encik Fazli, saya nak tanyakan berkenaan dengan bagaimana JMG menilai dan juga memerhati kawasan-kawasan uh, berisiko. Jadi so, fahamkan ada lebih 200 kawasan cerun yang diberikan tu oleh JMG mungkin boleh berikan gambaran kepada kita yang berisiko banyak sangat tu adakah di utara kerana di sana hujannya lebih banyak berbanding yang berada di pantai barat menuju ke selatan ini. tak pasti adakah itu assumption yang betul? Eh uh, Cik Fazli mungkin boleh berikan penjelasan. Okey baik eh. Bukan dengan persoalan yang dibangkitkan itu sebenarnya uh, pihak JMG ya eh, menjalankan penilaian Aa, risiko bencana geologi ya eh. khususnya di kawasan-kawasan hotspot hmm. di seluruh tanah runtuh di seluruh negara ya eh. buat masa ini JMG telah aa, mengenal pasti ya eh, sejumlah ah 31 ya eh. 31 kawasan hotspot berisiko tanah runtuh di seluruh negara dan juga pihak JMG juga telah mengenal pasti ya eh, sebanyak 263 ya eh, cerun kritikal ya eh, di seluruh negara yang mana pihak kami sering menjalankan pemantauan ya, pemantauan secara berkala dan berterusan di seluruh negara. Kalau saya boleh kongsikan di sini ya, aa, untuk pemantauan cerun kritikal yang yang kami baru jalankan baru-baru ini, yang mana aa, sebanyak 93 ya, cerun kritikal yang kami pantau daripada 2263 63 itu adalah berisiko tinggi yang mana ianya perlukan uh, perhatian dan tindakan uh, segeralah oleh pihak berwajib. dan daripada lebih 90 kawasan-kawasan yang sangat berisiko tinggi itu adakah ia kalau sekiranya berlaku bencana ia akan jadi seperti yang visual yang kita dapat daripada Sumatera tu Encik Fazli saya nampak operasi penyelamat sedang berlaku tiba-tiba berlaku siri yang kedua di kawasan yang sama menyebabkan tanah runtuh dan orang lari bentempiaran saya fikir itu adalah kebangan masyarakat awam ketika ini adakah separah itu risiko yang akan berlaku di Malaysia sekiranya bencana berlaku untuk merujuk kepada apa persoalan daripada encik Irfan tu eh saya saya fahamkan ni sekarang ni memang di Sumatera lah eh memang keadaan sangat sangat apa sangat mendesak sangat apa sangat dahsyat aa, sebenarnya untuk di Malaysia ni bagi pandangan lah, ya yang mana sekiranya eh aa, sebenarnya tanah runtuh ni berlaku ya apabila curahan hujan itu ia mencapai satu nilai yang tertentu yang mana uh, nilai tersebut boleh menyebabkan uh, cerun tersebut gagal ataupun menggulung solah. Ya? Kita kena, kita apa, sebut itu sebagai nilai ambang, threshold eh? value. Jadinya dalam apa-apa kes sekalipun, sekiranya cerun-cerun jadi satu kuasa itu uh, menerima hujan yang sangat lebat, dan ia telah mencapai ta, nilai ambang yang telah saya sebutkan tadi mm -hmm. tidak mustahil lah perkara sebut akan apa akan ni lah contoh sebab akan runtuh lah mm -hmm. tapi sedasiat mana sedasiat uh, di Sumatera tu saya ni lah uh, sangat khuatir lah buat masa mm -hmm. ni minta-minta dijauhkan lah <laughs> ya yeah? nah, itu membawa kepada persoalan berikutnya Encik Fazli, iaitu berkenaan dengan persiapan sebab walaupun dia tidaklah mungkin tidak separah di Sumatera, kita doakan yang terbaik tapi persiapan itu penting. Jadi mungkin boleh jelaskan daripada persiapan di peringkat JMG sendiri berkenaan dengan kerjasama dengan agensi-agensi, JMG -agensi, memantau dan sekiranya ada sebarang pergerakan tanah adakah berlaku komunikasi dengan agensi-agensi yang berbeza dan juga bagaimana juga? masyarakat awam boleh juga turut sama untuk memantau cerun-cerun yang berisiko ini? Okey, baik. untuk apa berkenaan dengan apa saya boleh katakan tindakan-tindakan yang dijalankan oleh JMG lah ya hmm. untuk menghadapi musim timah laut ni contohnya untuk bencana geologi tanah runtuh ni ya yang pertamanya yang saya sebutkan tadi kita menjalankan penilaian dan pemantauan bencana geologi ya yang keduanya Uh, ini adalah saya baru sebutkan Kami juga, KJMI juga telah membina eh, sejumlah uh, 34 eh, uh, sistem amaran awal eh, Di kawasan-kawasan cerun kritikal di seluruh negara hmm. Yang mana kepentingan EWS ini adalah untuk memberikan amaran awal Kepada penduduk setempat dan juga pada pihak berkuasa lah supaya mereka boleh menjalankan apa bertindak lebih awal lah dan tidak berlaku apa apa kejadian-kejadian yang tidak lah diingini ya dan juga untuk cerun-cerun apa EWS ni sebenarnya amaran-amaran amaran tersebut juga kita kami sampaikan ya kepada jawatan kuasa bencana pusat peringkat daerah supaya di sana sebenarnya di peringkat daerah ni kita ada satu jawatankuasa yang mana dia dianggotai oleh apa diketuai oleh DO dan diangguti oleh pihak-pihak responder janji teknikal dan janji sokongan daerah tersebut lah. Mm -hmm. Jadi dalam medium tersebut dalam platform tersebut aa, kita akan inilah tindakan yang sewajarnya akan diambil lah untuk mm -hmm. apa supaya pihak aa, dapat melindungi orang-orang kampung yang terlibat. Mm -hmm. Dan selain daripada EWS, orang awam juga sediakan boleh buat aduan kepada JMG sekiranya mereka nampak tanda-tanda pergerakan tanah. Mungkin boleh berikan penjelasan kepada mereka menonton apakah tanda-tanda yang mereka harus lihat sebelum mereka buat laporan sebab kebimbangan kalau us usus rumah yang berada di tepi kawasan yang berisiko tanah runtuh ni diorang nampak satu batu jatuh pun mereka dah takut. So, apa yang seharusnya mereka perhatikan betul-betul baru mereka buat laporan? Dan bagaimana untuk buat laporan tersebut? Okey ya uh. untuk uh, sebagai apa pencerahan ya uh, kita harapkan uh, masyarakat supaya lebih apa peka uh, lebih sedar tentang bahaya ataupun risiko-risiko yang terdapat di sekeliling kawasan kediaman masing-masing ya -masing, uh. contohnya ada cerun ya uh. ada cerun yang curam ya uh. contohnya ada apa uh, uh, ataupun terletak di kawasan tanah tinggi ya uh. apa perlu pihak uh, penduduk-penduduk uh, tu perlu ambil uh, apa catna lah tanda-tanda uh, apa kegagalan apa ketidakstabilan cerun. Yang pertama ni kalau saya boleh bagi contoh ya. Contohnya kalau kita dapati pada cerun tersebut ada bonjolan ya. Ada bonjolan yang amat ketara ya. Keduanya mungkin kalau kita dapat satu rekahan ya. Rekahan yang sangat besar dan juga ada kehadiran air ya. Air yang mengalir pada aliran yang luar biasa daripada ni lah kebiasaan yang seterusnya juga kita boleh lihat daripada keadaan cerun tersebut lah maksud saya cerun tersebut dah ada tanda-tanda hakisan ya eh? tanda-tanda hakisan yang sangat-sangat giat dan juga kita juga dapat lihat daripada keadaan pokok eh kadang-kadang pokok tu bila cerun itu tidak sabit, dia dah mula mencondong eh. Mencondong uh -huh. ke arah tempat dia nak gagal lah. Jadi perkara-perkara tersebut perlu diambil perhatian oleh masyarakat dan sebenarnya JMG ya. Eh? JMG aa, melalui laman web JMG, aa, masyarakat boleh merujuk lah ya. Eh? Merujuk maklumat-maklumat dan informasi yang penting ya. Contohnya seperti tanda-tanda awal tanah runtuh yang kita bincangkan tadi secara lebih uh, terperinci lah, eh mungkin uh, saya bagi dia punya a uh, tautan ya yeah, di www.jmg.gov.my dan sekiranya a uh, meneliti apa uh, laporan tersebut kami ada person in charge lah ya yeah, yang akan uh, menerima laporan tersebut dan kami akan apa persen insiden tersebut akan berhubung dengan pasukan tindak balas geologi yang mana dia akan mengambil tindakan yang selanjutnya contohnya meninjau kawasan tanah runtuh tersebut dan juga kami akan memberi himat nasihat ya kepada penduduk tersetempat mahupun kepada nilah kepada pihak berwajib yang bertanggungjawab di sana Ya, uh, itu antara tanda-tanda penting untuk kita berikan tumpuan. Bonjolan, pokok condong, ada rekah keluar air sedikit di kawasan-kawasan Tanah Cerun. Itu sebagai tanda-tanda awal -tanda untuk terus laporkan kepada pihak JMG melalui laman sosial yang sebutkan tadi, termasuk juga pautan MyGems, ya uh, Encik Fazli? Ya betul, MyGems. MyGems ini adalah, uh, nama penuhnya adalah Sistem Maklumat Geospatial, Mineral dan Geoscience, ya. Dan nama singkatnya adalah MyGems lah, yang mana yang melalui sistem mygems ni ya, sebenarnya kita op kita buka kepada masyarakat awam ni yang mana dalam tu kita ada banyak apa maklumat-maklumat ya maklumat-maklumat seperti saya katakan tadi kita mm -hmm. boleh juga buat aduan ya aduan bencana geologi melalui menerusi platform yang sama dan juga kita boleh menghubungi ya person in charge uh, tanah runtuh mengikut negeri ya mm -hmm. uh, saya sarankanlah ya dan penonton masyarakat sekalian supaya mengunjungi ya kedua-dua medium aa, web yang saya sebutkan tadi. Uh, itu untuk dapatkan maklumat yang pelbagai dan juga sekiranya ada tanda-tanda yang seperti Encik Fazli tadi, boleh terus buat aduan yang sewajarnya. Soalan berikutnya berkenaan dengan apa lagi yang orang ramai harus lakukan, uh, khususnya ketika musim hujan ini masih lagi healing-healing itu masih lagi sebahagian daripada perkara penting dalam kehidupan kita ni Encik Fazli jadi mereka akan nak pergi sungai, kadang-kadang nak pergi hiking, kadang-kadang nak pergi naik ke Cameron. So mungkin pesanan khusus sehinggalah berlalunya MTL ini kepada mereka yang masih lagi nak mencari ruang meng-healing-healing di kawasan-kawasan berisiko ini Encik Fazli? Okey ya. Ah. ah memang sekarang ni ya ah, contohnya lah ya siapa jangka kan dekat hadiah itu kan. Ya betul. Kita tak jangka kan episod tu boleh sampai ke, ke negara apa ke kawasan tersebut. Sebenarnya perkara teruk di luar jangka. Tapi bagi, bagi pihak kita ni ya. Bagi pihak kita, kita sebenarnya kena ambil ah, perhatian yang apa yang yang lebih ah, serius lah ya. Dan juga kena lebih uh, aware lah, lebih apa, waspada lah. Maknanya jika berlaku, jika kita menerima, menerima amaran ya, amaran daripada apa, hebahan rasmi media kerajaan ya, contohnya hebahan apa, cuaca, ya? apa, amaran cuaca daripada Malaysia ya, contohnya daripada JPS tentang paras air sungai ya, dan juga daripada JKR dan LLM tentang ya, situasi semasa jalan yang mengalami tanah runtuh atau tanah mendap dan uh, kita kena lah bila kita dah dapat amaran tersebut eh kita tak bolehlah ya me me mendekati kawasan tersebut ya eh. kita elakkanlah kawasan-kawasan yang berisiko tersebut dan kita uh, pastikan apa, apa apa kita jagalah ya eh. jaga keselamatan diri ya eh. juga kes keselamatan ahli keluarga eh dan kesempatan apa ya yes, kawan-kawan uh, eh sebenarnya itulah bila berlaku perkara yang tidak diingini ni uh, orang kata malang tak berbau lah jadi saranan saya supaya kita menunda lah ya eh, uh, mengelakkan daripada mengunjungi apa kawasan-kawasan uh, eh, peranginan ya eh, yang di apa yang ada tanda-tanda yang mer merupakan kawasan hotspot dan juga kita elakkan daripada mengunjungi ya. Eh, kawasan-kawasan perkemahan, kawasan-kawasan perkelahan yang ada risiko apa ni? Uh, inilah, aliran puing yang saya sebutkan mula-mula tadi. Uh, Biasa pun tentang aliran puing, uh, mungkin tanda-tanda awal berkenaan aliran puing tadi kita sentuh secara spesifik berkenaan tanah runtuh. Bonjolan, pokok condong, ada rekah keluar air. Kalau aliran puing ni, adakah kita lihat paras air sungai dia surut? Kalau orang kata kalau nak, nak naik kepala air ni, air, air itu akan surut dengan mendadak lepas tu dia naik tiba-tiba. Uh, kalau Arim pun ini ada, ada tanda-tanda spesifik kan Encik Fazli? Okey eh. untuk menjawab soalan tadi, soalan tadi sebenarnya untuk yang kebiasaannya, kebiasaan yang Cik Ifa sebut tadi adalah kejadian kepala air Kepala air ni bila berlaku biasanya ialah hujan lebat dan apa berlakunya peningkatan paras sungai secara tiba-tiba -tiba, -tiba dan benda tu berlaku lebih kerap lah Berbanding aliran puing ni hmm. Untuk aliran puing ni ya, Dia Dia perlukan apa Syarat, dia ada syarat-syarat dia ya, Macam hmm. saya sebutkan tadi Pertamanya perlu Apa tanah Tanah-tanah berlakunya tanah runtuh ya, Di kawasan hulu dan, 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 dan perlunya Ada berlaku di kawasan lembangan Dan juga perlunya berlaku Haa uh, apa dia punya panggil apa? Dia punya topografi itu adalah bercerun dan sesuai lah untuk aa, apa bencana aliran puing itu berlaku. Hmm. Ya, wah sebenarnya saya bagi contoh ya untuk aliran puing sebenarnya JMG ada memasang ya, EWS untuk aliran puing yang mana kalau kita nak bezakan antara bila berlaku aa, kepala air dan aliran puing ni sebenarnya. Kalau EW, uh, EWS ala Point kami ni, apa, JMG ni Dia akan mengesan, pertamanya Bila ada apa, peningkatan uh, paras sungai Berserta dengan uh, apa, dia membawa bersama beban nunggu eh, Nombor kayu, dia akan melanggar sensor eh, kita Yang berbentuk macam wire sensor lah Betul. Itu pertama, petanda Betul. pertama Yang kedua, syarat yang kedua adalah Dia akan menyebabkan gegaran ya eh. So, ular-ular seperti gempa bumi kecil ya, ah, disebabkan oleh proses apa panggil? Proses apa ah, batu-batu batana ya, membawa gelunggukan kayu yang menuruni ah, ah, sungai tersebut, dia akan menghasilkan gegaran. Jadi bila ada kedua-dua kombinasi tersebut, ah, baru lah ah, amaran alira, bencana aliran bencana idam puing akan diaktifkan lah. Itu bezanya, ah, Cik Ivan. Ya, menarik untuk tahu itu. Uh, beza di antara EWS bagi uh, Adam Puing dan juga amaran untuk Kepala Air bagi mereka yang berada di kawasan-kawasan yang terdekat. Dan di minit-minit akhir ini mungkin uh, Encik Fazli, uh, selain daripada kita sebut berkenaan dengan bencana geologi yang akan berlaku, saya juga ingin tanyakan berkenaan dengan apa berdasarkan pemerhatian uh, GMJ dan juga Encik Fazli, adakah... Uh, tahun ini akan risikonya lebih tinggi adakah ia akan berbeza berbanding dengan tahun lalu kerana kita dapat lihat trend hujan sebagai contoh kadang-kadang tahun ini sahaja ada beberapa kali hujan yang turun melebihi daripada paras purata untuk tempoh berpuluh tahun turun dalam satu malam itu menyebabkan banjir dan juga bencana yang uh, di luar jangka dalam konteks uh, bencana geologi adakah ada pemerhatian yang sama di peringkat JMG Okey baik untuk pertanyaan tersebut sebenarnya bencana geologi tanah runtuh alam pewin dan mendapan tanah ni ya eh, untuk dalam episod musim timur laut ni, ni adalah dicetuskan oleh ke, apa hujan lebat yang berterusan hmm. maknanya bila kita terima hujan lebat dengan kadar yang lebih tinggi dengan kadar yang lebih kerap tidak mustahil eh, kejar peristiwa apa episod-episod yang lalu eh seperti yang kita tengok pada tahun 2021 eh tak silap saya di apa yang melanda seluruh negara, eh Yang mana juga eh, selain pada MTL, eh, selain pada Monsun uh, uh, tersebut, kita juga dipengaruhi ya eh, oleh taufan, taufan-taufan ya, eh? taufan-taufan yang melanda yang apa di pada laut-laut ni lah, contohnya di laut Cina Selatan, ya? Eh? Yang mana kalau adanya apa peristiwa ataupun taufan tersebut tentunya ia akan membawa limpahan ataupun hujan yang lebih banyak, lebih kerap dan juga akan menyebabkan kejadian bencana geologi tanah runtuh yang lebih banyaklah. Contoh yang saya boleh dapat bagi aa, dapat bagi kepada sinar penonton adalah seperti yang berlaku pada bulan September lepas ya eh, di Sabah eh kalau kita dapat ingat eh ada berlaku taufan super eh, di Filipina dan juga menyebabkan apa kejadian apa banjir dan juga tanah runtuh eh? yang yang apa yang di luar jangka lah yang saya boleh cakap di berlaku di Sabah dan perkara tersebut yang sa memang mendapat ni lah uh, sangat kita apa tak sangka lah ya yeah, Ifan ya yeah? Ya, baik. Terima kasih Encik Fazli atas penerangan tersebut. Banyak perkara kita sentuh khususnya akhirnya itu uh, cuba elakkan kawasan-kawasan yang berisiko. Itu yang pertama. Yang kedua ialah sepeka dengan sebarang amaran dan juga maklumat yang dikeluarkan oleh JMG dalam konteks bencana geologi yang akan berlaku di seluruh negara sekiranya ia berlaku. Dan uh, juga untuk melihat maklumat-maklumat yang -maklumat dipaparkan oleh JMG untuk memahami risiko-risiko ini. Terima kasih kita ucapkan sekali lagi kepada penolong pengarahkanan uh, unit... Uh, Penolong Pengarah Kanan Unit Perancangan GeoScience Jabatan Mineral dan GeoScience JMG Kementerian Sumber dan Kehidupan Alam, Cik Mamat Rahman, memberikan perincian yang sangat menarik untuk kita berikan tumpuan sepanjang musim MTL ini. Bukan sahaja kita berjaga-jaga dengan hujan dan ribut petir, tapi juga berhati-hati dengan apa yang berada di atas kaki kita ini iaitu bencana-bencana geologi yang mungkin melanda seluruh negara sepanjang musim MTL. Terima kasih sekali lagi Cik Fazri dan sekadar itu sahaja untuk agenda awal malam ini. Saya Pemparugi. so mais.